Okey, guys, kita pump dia punya bass. Bila tengok DJ, track bass dia. Kita okey eh, tak ada masalah. Tak ada pecah. Test pakai Android player eh, tak ada M. Android player. Waktu bahagia berkasih muncul sesuatu tak kuduga. Selama ini diriku ini jiwa meronta, cinta yang sudah pudar tenggelam di lautan kecewa. Walau hati akan tetap senang, namun cintaku bukan ayah. Ia guys, kita review barang ni sekejap. Okey, jadi crossover dia ada putih-putih sikit eh dalam dia. Tak tahulah kalau korang ada boleh bersihkan pakai apa ni? Wax, apa ni? Wax ke apa ke. So dia boleh buka dalam dia. So korang boleh adjust lagi dia punya treble, tweeter dia. Level ikut pada ni lah, kalau korang nak kuat ke nak slow ke. So ada benda warna hitam tu, cabut buka, letak tempat lain. So ini bergantung pada korang punya setting lah. Okay, lepas tu dia punya wire. Satu ni dia tak ada kepala dia. Maksud saya tak ada kepala ni lah, dia punya soket ni. So korang kena tambah lah, ataupun korang terus masuk je. Okay, satu lagi ada, satu lagi tak ada. Alright, ni tak ada masalah lah. So korang boleh boleh pakai lah, boleh sambung. So tweeter dia, tweeter dia 360 darjah. Boleh pusing habis eh, kepala burung hantu eh, boleh pusing habis. Alright, nampak eh, tapak dia eh. Okay, so korang boleh dekat pillar, boleh pusing-pusing lah. Kalau letak kat belakang, kat atas je, masuk ke hati lah. Kalau kat dashboard macam ni lah, boleh pusing. Okay, dekat pillar. Okay, so yang ni ada soket dia, kepala dia. Ni body belakang. Okay, sama, boleh pusing juga. Okay, adjust. Alright, untuk speaker besar dia 6.5 inci. So biji ni dia agak jernih sikit, so ada kopek sini. Barang sampai memang dah macam ni lah. Okay, ini ok lah, semua tak ada masalah. Okay, sound pun tak ada pecah, tak ada apa, semua ok. ...160 watt RMS 40. Okey, satu untuk letak sambung dekat amplifier ataupun player ataupun Android player, satu lagi untuk crossover. Okey, dia ada empat kat situ. Right. So lagi. Okey, yang ni okey sikit.
Semua okey, tak ada pecah, tak ada apa ni, tak ada koyak. So alright guys, berminat boleh roger guys. Alpine DD Liner Component Set 6.5 inci.